Stop ya, tu tengah main ni. Tadi kita tak tahu apa-apa. So saya rasa ada orang tengah guna hack dia. Ada orang guna speed hack. Ada orang pula go through walls. Saya pun tak tahu dah. Okay. So like okay. Eh, saya dapat apa? Innocent. Tak kamu? Innocent. Zek, okay, bateri. Yes. Mana kerbau? Mana gajah? Nak makan hyper. Eh, mana menonton tu? Dia guna hack ni. Hack. Tahu nak hack tu, kan, nak hack kan, nak buatkan robot jadi jahat. Apalah. Buatkan orang tidur. Bro, fly hex. No. Wait, kita kena report orang ni. Yes. Okay, kita innocent. Masya Allah dia ni. Apa ni? Apa tadi? Okay, musik. Thank you.
my god, okay. I'm pretty sure that comes it out. What the fuck? What? Tiga, dua, satu, apa ni? Ow! So, jom jelap Dan. Takut macam kita report tak kurang tu. Kumah? Okay, so dig in the rex. Yes, fighting.